بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد sallallahu alaihi wasallam syaral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah alhamdulillah syukur pada Allah pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca sahih al-bukhari pada hari ini kita akan masuk hadis yang ke 1233 dalam bab yang ke-8 daripada kitab as sahwi kitab berkenaan dengan lupa di dalam melakukan ibadat solat em um, dalam tajuk bab berkenaan dengan uh, iza kullima wa huwa yusalli fa asyara bi yadihi ah. bab pada menjelaskan berkenaan ada orang bercakap dengan seseorang yang dia itu ketika itu sedang menunaikan solat lalu uh, dia membalas itu dengan isyarat tangan dan dia ambil perhatian walhal dia sedang menunaikan solat ha, Itu tu tajuk yang kita nak bincang lah pada hari ni kita ingat balik bincang kita yang lepas kita ada baca hadis Uh, Nabi SAW ni jadi bagi tahu kepada kita Apabila azan dilaungkan syaitan ni dia akan lari Sampai kita kentut. Kemudian apabila habis azan syaitan datang balik, lepas tu bila datang dah apabila melaungkan iqamat lari pula. Eh, lepas tu start menunaikan solat dia datang balik dan dia akan hasut kita dekat telinga. Dia akan uh, suruh kita ingat balik benda-benda yang kita dah tak ingat kan. Ah eh, uh, maka di situ tu menyebabkan kadang-kadang kita boleh lupa rakaat eh. Itu kita dah bincang lah dalam bincangan kita lepas. Cuma pesanan daripada Nabi kalau berlaku macam tu kepada kita sehingga kita ni tak ingat rakaat. Tiga ke tiga ke tiga ke 4, contoh. Makanya ketika itu kita pilih yang kita ni tiga, tambah satu lagi rakaat dan sebelum kita bagi salam, kita sujud sawi. Eh? itu kita dah bincang eh? dalam bincangan kita yang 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 lepas lah. Okey, hari ni kita akan masuk bab yang ke-8. Babu iza kullima wahwa yusalli fa'asyara biadihi wa Bab pada menjelaskan berkenaan apabila ada orang bercakap dengan kita yang kita sedang menaikan solat makanya kita boleh isyarat uh, dengan tangan uh, wastam dan kita ambil perhatian lah kita dengar je lah apa yang dia cakap tu eh gitu type jadi Imam Ibn Hajar ala sekalian ni kata dalam kitab Fathul Bari dia kata itu menjadi dalil bahawasanya kalau kita dengar orang bercakap ataupun orang cakap dan kita isyarat dengan tangan yang tu tidak membatalkan solat itu kata al-imam Ibn hajar al-asqalani dalam kitab dia lah فتح الباري Sahihi Al Bukhari. طيب اوكي okay, dalam hadis yang ke 1233 kata al-Imam al-Bukhari wa bihi qala haddathana Yahya bin Sulaiman qala haddathani Ibn Wahab qala akhbarani Amrun an Bukair an Kurayb an Ibn Abbas wal Mustaw uh, wal Miswar bin Makhramah wa Amr bin Rahman az bin Azhad uh, radhiyallahu anhum أرسلوه إلى عائشة رضي الله عنها فقالوا اقرأ عليها السلام منا جميعا وسلها عن الرقعتين بعد الصلاة العصر وقل لها إنا أخبرنا عنك أنك تسلينها <applause> هما قد بلغنا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنها وقال ابن عباس وكنت أضرب الناس مع عمر رضي الله عنهما رضي الله عنه فقال فقال قريب فدخلت على عائشة رضي الله عنها فبلغتها ما أرسلوني فقال سل أمي سلمة فخرجت إليهم فأخبرتها بقولها فردوني إلى أمي سلمة بسلمة بمثل ما أرسلوني به إلى عائشة فقالت أم فقالت أم سلمة رضي الله عنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ينهى عنها ثم رأيته يصليها حين صلى العصر ثم دخل علي وعندي نسوة من بني حرام من الأنصار فأرسلت إليه الجارية فقلت قومي بجنبه فقولي له تقول لك أم سلمة يا رسول الله سمعتك تنهى عن هاتين وأراك تصليهما فإن أشار بيده فاستأخري عنه ففعلت الجارية فأشر بيده فاستأخرت فاستأخر عنه فلما انصرف قال يا بنت امي أمية Sa'alti an arak'ataini ba'dal asri wa innahu atani nasun min amdil qais. Fasyagaluni an arak'ataini lataini ba'da azuhri az fahuma hatani rawahu al-Bukhari. Hadis ni Imam Bukhari diambil daripada guru yang bernama Yahya bin Sulaiman. Dan, ni, Dan ni, orang -orang lah. And, uh, Yahya bin Sulaiman ni orang Mesir. Dan semua jalur sanat ni daripada orang-orang Mesir lah. Kan Yahya bin Sulaiman ni orang Mesir. Dan ambil daripada guru yang bernama Abdullah bin Wahab pun orang Mesir. Dan uh, Abdullah bin Wahab ni ambil hadis daripada Amru bin Al-Haris juga orang Mesir. Ini ha, ni susu galuh daripada orang Mesir lah. Lepas tu dia ni pula ambil daripada Bukair. Eh? Bukair bin Abdullah bin Asaj. Walaupun dia ni orang Madinah. Tapi dia pernah duduk di Mesir. Uh, makanya bertemu dia di Mesir lah. Walau bagaimanapun disebabkan dia ni orang Madinah. Maka tak pelik. Eh? Dia ada orang ambil hadis ni semasa dia di Mesir. And orang tu namanya Kureb. Ha, jadi dia ambil hadis ni daripada guru dia, daripada orang, oh, sorry, orang Madinah, namanya Kureb. Eh, guru dia namanya Kureb. Kureb ni orang Madinah. Jadi Bukir ni dia pernah duduk kat Madinah lah. Eh. Jadi Kureb ni, uh, Kureb ni tak bikin. Eh, dia ambil hadis daripada tiga orang sahabat Nabi. Dia cerita ni berkait dengan tiga orang sahabat Nabi. Iaitu Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu Yang kedua adalah Al-Miswar bin Makhramah. Eh, sahabat Nabi nama Al-Miswar Nah, ini orang-orang muda eh pada zaman Nabi Sallam. Masa Nabi masa Hijrah Rasul Sallam ni umur dia baru 2 tahun. Nabi sampai Madinah tu mula-mula sampai dia umur dia baru 2 tahun dah. Budak lah ni eh. maksudnya eh, orang-orang muda pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketiganya adalah Abdul Rahman bin Azhar. Abdul Rahman bin Azhar ni adalah sepupu kepada Abdul Rahman bin Auf eh. Ah ni sepupu kepada Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu eh. Ah Jadi dia tiga-tiga ni lah uh, ni apa uh, ni Diceritakan berkenaan tiga orang ni tiga sahabat nabi ni Ibn Abbas Al Miswar Amr Rahman bin Azhar cerita dia apa eh ya? dia kata uh, sampaikan salam kami semua kepadanya dan tanyakan kepadanya tentang dua rakaat uh, solat asar katakan kepadanya sesungguhnya kami diberitahu bahawa engkau menunaikannya Padahal kami juga diberitahu bahawa Nabi SAW telah melarangnya. Ini uh, ada satu cerita lah. Uh, berkait dengan Um, tiga orang ni dia pergi jumpa dengan Aisyah radhal anha arsaluhu ila Aisyah mereka ni uh, utus telah mengutuslah oleh mereka itu kepada Aisyah dan mereka kata tolong kirim salamlah kepada uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tolong tanyalah kepada Nabi tu berkenaan dengan Semayang uh, dua rakaat solat asar selepas asar dua rakaat jadi uh, kononnya ada tak Ba'dih dia asar ah ha, gitu isu isu, isu cerita dalah eh, gitu Okey, Ibn Abbas ceritalah. Ibn Abbas kata, dia kata, um, sebab kata dia orang, dia kata, uh, kami diberitahu bahawasanya engkau buat, wahai Aisyah. Sedangkan kami diberitahu oleh Nabi bahawasanya benda itu boleh buat. Nah ha, jadi dia kata, kami ni ada orang beritahu yang kamu kata, wahai Aisyah, Ba'diah Asal Durkat ni ada. Yang setahu kami bahawasanya benda ni Nabi tak bagi buat. Ha, macam tu. Ini tiga orang sahabat ni cakap dengan Aisyah Radhal Anha. gitu. Ibn Abbas cakap, Ya, ni Ibn Abbas ni pun dia bercerita. Kata dia, aku dahulu memukul orang ramai bersama dengan Omar kerana ketika itu yakni dua rakaat uh, selepas asar. Jadi kata Ibn Abbas, aku ni ada pengalaman lah bersama dengan Omar. Yang mana Omar ni dan aku pada masa tu tengok ada seorang ni dia tunaikan solat asar dua rakaat. Jadi kami pergi pukul dia lah. Ni bukan pukul bagi sakit ni. Pukul macam tepuk-tepuk. Eh, apa ni dua rakaat macam tu Kan? Ha, uh, ni cerita Ibn Abbas. Jadi kita pengalaman dia ni bersama dengan Omar bin Al-Khattab radhiallahu anhu. Ni cerita ni selepas Nabi wafat. Sebab kalau Nabi masih hidup senang kita tanya Nabi je kan. Okey, Quraib kata aku uh, aku uh, jumpa Aisyah. Aku masuk berjumpa dengan Aisyah dan menyampaikan uh, apa yang uh, mereka tugaskan kepadamu kan. Uh, orang suruh aku pergi jumpa Aisyah lah. Maka uh, aku keluar dan memberitahu mereka tentang jawapan Aisyah kan. Jadi uh, bagi tahulah Aisyah bagi jawapan macam ni aku bagi tahu lah A, B, C, D macam tu lah. Maka mereka menyuruhku pula pergi jumpa dengan Ummu Salamah, isteri Nabi yang kedua. Yang eh, satu Aisyah, yang kedua Ummu Salamah untuk tanya uh, seperti yang aku diminta untuk pergi tanya Aisyah. Ha, macam tu. Jadi Kureb ni kata, aku ni pergi jumpa Aisyah. Aku diminta supaya tanya Aisyah. Aisyah bagi jawapan. Lepas tu aku pergi jumpa pula Ummu Salamah. Aku tanya soalan yang samalah kepada Ummu Salamah. Ha, jadi dua lah, eh, isteri Nabi SAW. Kan? Uh, jadi Ummu Salamah ni pula, dia kata, aku telah mendengar Nabi SAW melarang solat tersebut. Uh, kata Ummu Salamah, setahu akulah yang aku dengar sendiri, Nabi tak bagi kita tunaikan dua rakaat. Ba'ri Hasar, tak ada. Kata Ummu Salamah. Kemudian aku melihat baginda tunaikan selepas solat asar. Kemudian baginda masuk menemuiku dan ketika itu aku bersama beberapa orang wanita daripada mana haram, daripada galangan orang ansar. Uh, jadi kata Umur Salamah, Nabi pernah larang. Cumanya ada satu hari tu aku nampak Nabi buat. Ha, kata Ummu Salamah. Dia kata ni, aku tahu yang Nabi bagi tahu sendiri dekat aku, Nabi kata jangan. Jangan. Tidak ada sebenarnya dua rakaat ba'dah asal. Tak ada. Tapi ada satu hari tu aku nampak macam Nabi buat dua rakaat. Ha, cuma tak tahulah dua rakaat tu dua rakaat apalah. Macam tu kan. Jadi aku pun utus seorang hamba perempuan kepadanya dan aku bertaik, berkata, Berdirilah di sisi baginda dan katakan Ummu Salamah berkata kepada engkau, Wahai Rasulullah, aku mendengar engkau melarang dua rekat ini tetapi aku melihat engkau menunaikannya. Jika baginda memberi isyarat dengan tangannya, maka berundurlah daripadanya. Jadi si siapa ni? Umur Salamah ni katalah. And, jadi aku pun ada hamba perempuan. And, sebab aku confused asalnya kan. Nabi kata jangan. Tak ada dia asal dua rekat ni tak ada. Tiba-tiba nampak Nabi buat. Ha, bila nampak buat tu. Dan pada masa tu ni, masa Nabi aku nampak Nabi buat tu, Uh, ada um, ada orang-orang perempuan ansor daripada etnik Bani Haram jumpa aku. Jadi ialah tak sempat lah. Jadi aku ada hamba perempuan. Jadi bila tengok Nabi dok buat tu, aku ha, pergi disuruh hamba perempuan tu aku pergi kat tepi Nabi yang tengah semayang. Uh, semayang uh, dua rekat lepas pada asal tu lah. Kau pergi tanya tepi Nabi. Nabi masa tengah semayang kan? Ha, kau pergi tanya tepi Nabi SAW. Sebenarnya dua rekat ni ada ke tak? Haa gitu. Ha, tengok Nabi jawab lagu mana. Jawab tu bukan mesti dia jawab. Tengok isyarat tangan Nabi. Kan? Yeah. Ha, kalau bagi Nabi isyarat dengan tangan, ha, kau bunuh. Ha, kalau Nabi isyarat, dia isyarat dengan tangan lah macam tu. Contoh lah kan. Kau berundur lah. Ha, ni kata Umus Salamah kepada hamba dia. Maka hamba tu pun pergi. Dan baginda Nabi Muhammad memberi isyarat dengan tangan. Nabi isyarat dengan tangan. Eh? Lalu dia pun bunuh lah. Yeah. Disebabkan itu pesanan daripada Umus Salamah, dia bunuh. Setelah baginda selesai solat, baginda berkata, Wahai Putri Abu Umayyah. Ha, Umus Salamah lah eh. Dia kata wahai puteri Abu Umayyah Engkau bertanya tentang dua rakaat selepas Asar Sesungguhnya telah datang kepadaku Satu delegasi dari Abdul Qais Lalu mereka telah menyebutkan Aku daripada dua rakaat Sebelum Zohor ha, uh, Selepas Zohor Aku dah sibuk dengan semayang dua rakaat uh, Selepas Ba'diah Zohor ni Aku tak sempat buat Sebab tu dari delegasi uh, Abdul Qais datang Maka dua rakaat yang aku tunaikan tadi Adalah sebagai ganti kepada dua rakaat tersebut uh, Jadi dua rakaat ba'diyah yang uh, dua rakaat yang Nabi buat selepas daripada asar tu itu bukan ba'diyah asar sebenarnya dia qada balik solat sunat ba'diyah zuhur tadi ha uh, tu maksud dia lah gitu ha uh, tu maksud hadisnya gitu jadi di sini kita faham bahawasanya yang dikatakan ba'diyah asar ni memang tak ada kan ha uh, lepas tu yang ummu salamah cerita nampak Nabi buat tu sebenarnya Nabi buat dua rakaat selepas daripada asar itu bukan ba'diyah asar tetapi itu adalah qada qabliyah asar dan qabliyah zuhur qadaq qablah zuhur eh ah ha, begitu Itu cerita je lah. asal sebenar eh sebab nabi ni tak sempat nak buat bab dia zuhur tu sebab ada uh, apa ni delegasi daripada Abdul Qais dia datang sembang dengan nabi nabi tak sempat nak buat bab dia uh, zuhur sampai semaya asar bila habis semaya asar uh, nabi buat dua rekaan. Eh. Dua rekaan tu itu bukan bab dia tapi qada bab dia zuhur ha, macam tu eh ha, cuma menarik dalam cerita hadis ni adalah Uh, hamba kepada Ummu Salamah tu. Dia pergi kat tepi Nabi, dia tanya dua rakaat. Dua rakaat ni dua rakaat apa ni? Ah ha, dia tanya. Jadi Ummu Salamah dah pesan dah kepada hamba dia tu kalau Nabi angkat tangan, agi berundur lah tu. Berundur, berundur. Kan? Jadi cara Nabi. Jadi di situ memberi apa memberi faham bahawasanya kalau orang cakap dengan kita, kita dengar orang duk cakap tu tak membatalkan solat. Lepas tu kita isyarat dengan tangan kepada dia. Itu pun tidak membatalkan solat kata al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani dalam memahami hadis yang dibawa oleh al-Imam al-Bukhari eh begitu taip okey hadis ini ada beberapa faedah yang kita boleh ambil lah eh antaranya adalah harus bagi orang yang sedang solat untuk mendengar percakapan orang lain dan memahaminya dan hal ini tidak membatalkan solat Ini kata Imam Ibn Hajar eh Walau bagaimanapun adab dalam hal tersebut ialah orang yang ingin bercakap hendaklah berdiri di sebelah orang yang sedang solat. Bukan di belakangnya dan bukan juga di hadapannya. Supaya tidak mengganggunya kerana jika tidak ia akan menyukarkannya untuk memberi syarat kepadanya cara dia kita masuk ke tepi cakap macam kes hamba eh kepada umur salamah pada nabi jangan duduk kat depan kat belakang sebab itu akan menyukarkan kepada orang menakan solat tadi jadi kalau ada orang buat macam itu itu um, bukan satu benda yang membatalkan solat tidak eh begitu okey uh, dan orang menakan solat ni pula harus memberi syarat di dalam solat kalau dia solat dia bagi syarat itu dibolehkan eh okey Um, uh, di sini kita akan nampak kebijaksanaan yang ada pada Umar Salam. Salamah. Umar Salamah ni memang terkenal dengan bijak eh. Uh, adalah dua tiga cerita dalam hadis-hadis yang cerita tentang kebijaksanaan Umar Salamah. Antaranya masa uh, berlaku um, perjanjian Hudaybiyah Hudaibiyah. Kan Nabi Muhammad Salam ni nak masuk Mekah tak boleh pada tahun yang ke-6 Hijriah. Makanya ketika itu Uh, Nabi nak bodoh balik ke Madinah sebab dah berunding yang orang kafir kereta tahun ni tak boleh nak masuk. Kalau nak masuk tahun depan, kena balik lah. Tapi dah pakai ihram. Bila pakai ihram ni dia tak boleh nak terlalu buka. Dia kena tahallul cukur kepala. Tapi Nabi arah para sahabat. sahabat para sahabat tak mau cukur. Dia orang bertegas untuk nak masuk juga ke Mekah. Jadi Nabi ni kalau bahasa kita pergi dah mati kutu. Macam mana nak buat? Nabi, Nabi masa tu dia pergi bersama Ummu Salamah. Eh, dia bawa isteri dengan Ummu Salamah. Dia masuk dalam kemah. Ummu Salamah ni tanya Nabi. Masalah apa eh? Dia kata lah, masalah yang orang tak nak cukur kepala kita dah kena balik lah macam tu lah. Umur Salamah kata kau panggil seorang tukang cukur wahai Nabi. Kau pergi tengah ramai-ramai diorang. Seorang tukang cukur tu cukur paling kau depan ramai-ramai tu. Ada ha, orang tiru punya macam tu. Cadangan daripada Umar Salamah. Ha, itu kita nampak cerdiknya Ummu Salamah tu. Jadi antara lain ni lah hadis yang kita baca ni. Hadis ni antara menggambarkan tentang kecerdikan Ummu Salamah r.a. Ha? Di mana Umar Salamah ni dia ajukan soalan. Dia boleh bagi tahu kepada hamba tak di kau pergi kat tepi Nabi, kau pergi cakap. Dia tengok syarat. Kalau syarat tu berundur lah. nampak cara dia. dia. Dia tahu tu macam mana uh, hamba ni nak pergi tanya pada Nabi dan Nabi bagi syarat tu maksud dia apa. Ha, uh, ni canggih lah umur salamah. Radul Anha. Gitu. Type. Lepas tu yang lainnya adalah um, dalam hadis ni dilaranglah kita meninggalkan pencarian ilmu walaupun ada perkara yang menghalang daripada melakukannya. And kita ni, macam kes tiga orang sahabat ni, dia confused, dia cari ilmu. Dia cari ilmu. Nampak? Uh, selagi mana tak ada halangan, dia pergilah. Hantar orang pergi tanya-pergi tanya. Tiga sahabat Nabi tadi kan? Jadi di sini ni, kita faham kita ni uh, dilarang daripada tidak mencari ilmu. And dilarang daripada tidak mencari ilmu. Kau mana pun kita kena cari ilmu lah. Itu antara pengajaran eh. Kita boleh ambil daripada hadis yang ke-1233. Tab. Okay. Um, ni tak ada apa dah hadis ni. Hadis ni dia mengandungi makna yang sama dan tidak ada syarah. Iaitu hadis yang ke-1000. Uh, Babu al-isyarati fi al salati Bab pada menjelaskan tentang isyarat dalam solat. Samalah macam tadi eh. Masa kita solat kita memberi isyarat. gitu eh. Ha, kata Imam Bukhari qalahu Quraib an Ummi Salamah anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya hadis kita baca tadi Quraib dia menjelaskan yang mana dia ambil hadis daripada Ummu Salamah. Ummu Salamah yang menjelaskan hadis tadi berkait dengan hamba dia pergi tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hambanya ketika itu pergi kat tepi Nabi pergi tanya berkenaan dengan semayan dua rakaat yang Nabi tunaikan ketika itu selepas daripada Asar wal hal itu bukan semayan ba'da Asar itu adalah qada qabliyah Zuhur. Ah ha, macam tu. Tak. Hadis yang ke-1234. Kata Al-Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id. Haddatsana Yaqub bin Abdullah Amr Rahman an Abi Hazim an Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balaghahu anna Bani Amrin bin Auf kana bainahum shay'un fa kharaja Rasulullah sallallahu yuslihu bainahum fi unasin ma'ahud ma'ahu fa habisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhanat as-salatu faja'a Bilal ila Abi Bakrin radhiyallahu anhu فقال يا ابا بكر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس قد ح... وقد حان الصلاه فهل لك ان تؤم الناس؟ قد نعم قال نعم ان شئت فقام بلال فتقدم ابو بكر رضي الله عنه فقبر الناس فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف فاخذ الناس في التصفيق وكان ابو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته فلما اكثر الناس التفت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمره أن يصلي فرقع أبو بكر رضي الله عنه فرفع أبو بكر رضي الله عنه يديه فحمد الله ورجع قهقر وراءه حتى قام في الصف فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى للناس فلما فرغ أقبل على الناس فقال يا أيها الناس ما لكم حين نابكم شيء في صلاتي أخذتم في إنما التسفيق إنما تسفيق للنساء man nabahu shay'un fi salati falyaqul subhanallah fa innahu la yasma'uhu ahadun hayna yaqulu subhanallah illa iltafat ya Bakrin, ma linnasi, abu bakr ma man aka an tusalliya nasi hayna ashartu ilayk wa qala abu bakr radhiyallahu anhu ma kana li ibni abi quhafa an yusalliya bayna yaday rasulillah sallallahu alaihi wasallam rawahu al bukhari Hadis yang ke-1234, Imam Bukhari ambil daripada guru yang bernama Qutaibah bin Sa'id. Eh, ini orang Afghanistan. Kita pun dah cerita beberapa kali tentang dia. Eh. Dan dia ni ambil hadis daripada Ya'qub bin Abdul Rahman. Ini orang Iskandaria, mesti. Dan dia ambil hadis daripada Abu Hazim, orang Madinah. Dan Abu Hazim ni pula, nama betul dia Salamah bin Dinar eh. Jadi Abu Hazim ataupun Salamah bin Dinar ni, dia ambil hadis daripada Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Hadis ni cerita, ni kita dah baca eh, kisah ni. Iaitu Rasulullah SAW ni, um, ada satu kelompok Arab dekat Bani Amr bin Ahni dia bergaduh. Jadi Nabi pergi selesaikan masalah dia orang. Sebuk-sebuk tu sampai Nabi ni tak sempat Nak pergi menunaikan solat berjemaah Bersama dengan sahabat yang baru masuk waktu Jadi Bilal ni pergi jumpa Abu Bakar Jadi Abu Bakar ambillah kata Abu Bakar Abu Bakar Nabi tu dah sibuk dah tak sempat tu Macam mana kau jadi imam lah Macam itulah kan Jadi Abu Bakar tu boleh lah Tak ada masalah apa pun jadi imam eh, Pendek ceritanya masa tengah semayang tu Nabi sampai ha, Masuk semayang jemaah Dan Nabi ni bila masuk tu Sahabat Nabi ramai-ramai ni uh, Apa ni inilah um, Tepuk Right, dia ditepuk untuk memberi isyarat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi syarat pada Abu Bakar untuk memberi ruang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi imam. Jadi, mula-mula uh, Abu Bakar tak layan. Cuma bila dah ramai tu, uh, makanya uh, Abu Bakar pun paling tengok, eh dia nampak Nabi kat belakang. Bila nampak tu dia gostanlah. Bila gostan tu Nabi tepuk belakang Abu Bakar supaya kekal sebagai imam, tapi Abu Bakar terus kekal untuk gostan. Okey, jadi Nabi pun ke depanlah. Menunaikan solat berjemaah hingga selesai. Uh, maka Nabi Muhammad pun pesan kepada para sahabat Selesai pada semayang Nabi semayang, Nabi paling kelamakmum Nabi kata kan, Orang perempuan tegur, tepuk Orang lelaki tegur, subhanallah Itu uh, uh, pesanan Nabi lah kepada para sahabat Lepas tu Nabi pun kata kepada Abu Bakar Kata Abu Bakar kan, um, Apa yang menyebabkan kau pergi kustan juga uh, Selangkan aku kan dah suruh kau kekal sebagai imam Abu Bakar kata lah tak patut bagi Alhamdulillah uh, uh, Ibnu Abi Qahafah uh, Abu Bakar lah bahawasanya dia menunaikan solat di hadapan Nabi SAW. Ha, cerita lah. Jadi hadis ni, pengajaran dia, uh, yang pertama perempuan, bila kita nak tegur, cara tegurnya adalah baca subhan, uh, bagi orang perempuan tepuk, orang lelaki adalah subhanallah. Yang kedua dalam hadis ni, kan Nabi isyarat dengan tangan kepada Abu Bakar, walhan Nabi sedang solat. Ha, jadi di situ menjadi dalil, kalau kita tengah solat, kita isyarat tangan, itu dibolehkan. Itu tidak mencacatkan solat dan itu tidak membatalkan solat. Eh? ah ha, begitu. Baik. Okey, yang seterusnya adalah hadis yang ke 1235. Ah uh, hadis ni uh, Asma binti Abi Bakar kata, "Dakhaltu ala Aisyah raddul anha wa hiya tusalli qa'imatun." Wan nasu diymun fa qultu masya'nu masya'nu annasi fa asharat bi ra'siha ila sama' fa qultu ayatun. Fa qalat bi ra'siha ay na'am. Aku menemui Aisyah raddul anha. Ketika itu Aisyah ni sedang menunaikan solat dalam keadaan berdiri dan orang ramai juga berdiri. jadi ceritanya Aisyah semayang. eh. Jadi Asma binti Abi Bakar ni dia pergi jumpa Aisyah. Ha, dia pergi jumpa Aisyah. Maka aku pun tanyalah, "Eh, aa, apa hal orang ramai ni? Yang ramai-ramai ni macam mana ni?" Ah ha, macam itulah. Lalu aa, beliau memberi isyarat dengan kepalanya ke langit. Aa, Aisyah ni dia bila tanya dia lengguk, dia lengguk macam tu. Iaitu dia memberi maksud aa, adakah aa, telah bertanya satu ayat maka beliau mengangguk kepalanya ya yeah. kan uh, jadi maksudnya yang Aisyah ni tengah sembahyang Ummu Salamah dia pernah tanya kepada Aisyah Aisyah ni tengah sembahyang dia tanya tu dia menjawab itu dengan isyarat kepala uh, itu pernah berlaku lah kan kepada Aisyah radhiyallahu anha okey itulah kan uh, kurang lebih hadis yang kita baca pada hari ini dan uh, soalan yang ada orang tanya ni ada dua soalan itu ana akan cuba jawab dalam ceramah kita akan datanglah insyaallah eh uh, wallahu taala alam Wassalamualaikum wa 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 warahmatullahi wabarakatuh.